Hey guys, selamat kembali ke channel saya. Welcome back to my channel guys. So untuk hari ni saya nak share sedikit review pasal amplifier baru dari Mohawk, iaitu Mohawk M3 series. And diorang baru-baru ni keluar 4 model baru, so stay tuned guys. Okay guys, so ini adalah M3 200.2, iaitu 2 channel amplifier. Manakala ni pula ialah M3 400.4 for 4 channel amplifier. So untuk M3 200.2, dia adalah jenis class AB amplifier, and juga power rating ataupun output dia adalah 4 ohm, 70 watt kali 2, 2 ohm, 100 watt kali 2, and bridge mono 200 watt kali 1. Setting pula dia, kita akan dapat gain, high pass filter, low pass filter, juga low level input, crossover dengan bass boost. Okay, di sini pula ialah dia punya speaker terminal dan also dia punya power terminal. Di mana kalau speaker terminal dia, kita akan nampak 2 channel, tapi kalau korang nak pasang pakai bridge untuk subwoofer mono pun boleh juga. Okay guys, sekarang kita tengok pula dia punya 4 channel amplifier, iaitu M3 400.4 class AB amplifier, di mana power rating dia adalah 4 ohm, 65 watt kali 4, 2 ohm, 100 watt kali 4, and bridge mono 200 watt kali 1. Setting dia pula kita nampak adalah channel 1 dengan 2, channel 3 dengan 4, di mana kesemua channel akan dapat setting yang sama, iaitu gain, high pass filter, low pass filter, ada low level input, juga crossover control, bass boost, dan juga satu external bass controller remote. Alright, so di sini adalah dia punya power terminal dengan speaker terminal lah. And satu kebaikannya ialah kalau korang nak pakai speaker dengan subwoofer sekali boleh juga. So maksudnya ialah channel 1 dengan 2 kita akan pakai bridge connection untuk woofer, dan channel 3 dengan 4 kita akan pakai untuk speaker. Okey lah juga guys. Okey, untuk monoblock pula dia ada 2 model, iaitu M3 600.1 dengan M3 1000.1. Okey guys, and satu kelebihan mono M ni ialah dia boleh sambung 1 ohm woofer speaker, ya guys. Padu. So dari segi setting dia, kedua-dua adalah sama. Alright, di mana kita ada bass boost, kita ada low level input, kita ada gain, low pass filter dengan subsonic. Okay guys, juga dia kedua-dua amplifier ni dia akan datang sekali dengan bass remote controller ya. Okay guys, satu perbezaan antara dua amplifier ni ialah kalau kita nampak power terminal dia untuk 600 watt adalah saiz biasa. Okay, tapi untuk 1000 watt pula dia besar sikit. So untuk bolehlah masuk kabel tebal sikit. Alright, so that's it for today. Terima kasih kerana menonton video saya, and kalau korang minat pasal amplifier ni, saya akan letak link kat bawah description. Korang bolehlah pergi klik kat sana. Alright, so thanks again for watching, and I'll see you in the next one. Ciao.